Okey, semua perhatian eh. Kita punya target sales kita untuk bulan ni kita nak reach 1 juta, okey, 1 juta. Jadi saya nak setiap orang kena fokus, kita nak main-main dah sebab apa kita dah keluar banyak dah bajet kita, okey. Daripada sini je kita punya marketing cost kita 500k. Daripada sini kita nak bawa lagi apa? Macam-macam kita nak bawa, transportation semua dah 200k. Dari sini tak ada yang okey, letak atas ni. Alamak, jauh pula. Moon, boleh tak tolong paskan saya produk-produk tu? Boleh, sekejap. Thank you, thank you. So, susah je. Ini memang sesuai untuk Aiman. Moon, kenapa? Aiman, saya tahulah sekarang ni cuaca kita panas kat Malaysia. Tapi takkanlah awak nak biarkan ketiak awak tu basah dengan berbau. Eh, ya Allah. Saya tak perasan lah Moon boleh basah sampai sini. Aduh, malunya saya, Moon. Sorry, Moon. Sorry, eh. Sumpah saya tak perasan. Shh, it's okay lah. Nah. Deodoran apa ni? Ini deodoran natural daripada Higor. So, dia sesuai untuk semua jenis kulit. Aiman, deodoran ni boleh kawal peluh kita and dia boleh hilangkan bau ketiak kita. Sorry, bukan kita, you je. Lah, kenapa Moon tak saja kat saya deodoran yang awal-awal? Thanks Moon bagi dekat saya. Eh, tapi kalau saya nak beli deodoran ni lagi, boleh beli kat mana? Beli je dekat Cosme Store. Tak silap saya kan, 1 hingga 7 hari bulan Mei, dia ada buat promo. Dan harga dia mesti murah time tu. So, beli time tu je, okey? Wah, serius lah? Okey, thanks Moon. Nanti saya pergi beli.